Menara Kuala Lumpur tergadai pada hari raya kedua. Berita melaporkan Hydroshop dan Menara Kuala Lumpur Senia Merhat menegaskan sebarang tindakan penambil alihan Menara Kuala Lumpur oleh Lim Siong Hai Kapital Berhad pada syawal kedua adalah tidak sah. Datuk Abdul Hamid Sheikh mengatakan pengambil alihan ini sepatutnya menunggu keputusan mahkamah. Sedara, ni betul-betul kurang aja. Takkanlah sampai hari raya kedua pun nak serbu dan ambil alih Menara Kuala Lumpur. Sedara, adakah pengambil alihan ini sah dan mengikut lunas undang-undang? Bagaimana kerajaan boleh membenarkan Lim Siong Hai Kapital Berhad ini untuk merampas Menara Kuala Lumpur pada Hari Raya Kedua? Bagaimana pula dengan pelancong-pelancong dalam dan luar negara yang hadir ke Menara Kuala Lumpur untuk merakamkan kenangan terindah Hari Raya tahun 2025 ini? Perkara ini adalah tidak masuk akal dan menunjukkan kerakusan pihak tertentu untuk mengambil alih aset yang sebelum ini 100% pegangan Bumi Putra. Sedara dan sedari, saya juga dipahamkan bahawa Kementerian Komunikasi di bawah Fahmi Fazil telah menulis satu surat kepada Ketua Polis Daerah Dangwangi bagi memaklumkan pengambil alihan ini. Dan adakah esok ni Menara Kuala Lumpur akan dipenuhi dengan anggota PDRM dan juga FIU di saat umat Islam sedang berhari raya? Persoalannya, kenapa tidak tunggu hingga prosiding di mahkamah selesai dulu? Dan kenapa tergesa-gesa nak ambil alih sampai menggunakan pihak PDRM? Dan adakah syarikat 100% Bumi Putera yang sedang mengoperasikan dan menguruskan menara Kuala Lumpur sekarang ini mengancam ketentraman negara hingga terpaksa nak menggunakan pihak PDRM ni? Sedara, apalah nasib pekerja-pekerja khususnya orang Melayu beragama Islam yang sedang bekerja di menara Kuala Lumpur sekarang? Di saat orang lain berhari raya, mereka terpaksa pula berhadapan dengan intimidasi undang-undang dan tindakan kekerasan serta penindasan oleh kerajaan madani pada hari ini. Dan adakah Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri membenarkan kekejaman ini berlaku? Apakah pandangan rakyat Malaysia? Hampir setuju dengan apa yang berlaku ni. Menara Kuala Lumpur tergadai pada hari raya kedua. Berita melaporkan akan berlaku rampasan uh, ke atas Menara Kuala Lumpur pada tengah malam ini di mana syarikat Bumi Putra yang telah mengendalikan Menara Kuala Lumpur selama 30 tahun akan diusir keluar. Sedara, saya sebab dengar berita ni. Hampa tahu tak Menara Kuala Lumpur ni apa sebenarnya? Dan kenapa mereka ni berminat sangat dengan Menara Kuala Lumpur? Berdasarkan sumber sejarah dalam akib negara, Menara Kuala Lumpur ini dibina betul-betul di atas tapak bekas benteng pertahanan Raja Mahdi dalam Perang Saudara Selangor atau lebih dikenali sebagai Ubu Bukit Nenas. Sedara, Ubu ini merupakan benteng terakhir untuk mempertahankan Kuala Lumpur daripada jatuh ke tangan British dan sekutunya iaitu Tengku Kudin. Nama kubu ini diberikan oleh Raja Mahadi kerana di kawasan sekitarnya dipenuhi dengan nanas berduri sebagai perangkap semula jadi bagi menghalang musuh. Sedara dan sedari, bukan itu sahaja. Sebenarnya bagi memperingati Raja Mahdi, tapak bekas kubur ini digunakan sebagai asas utama untuk membina Menara Kuala Lumpur di mana reka bentuknya dibuat oleh kumpulan seni reka yang berhad dan pembinaannya dilakukan oleh kumpulan binariang seni yang berhad. Dan kalau tuan-tuan tak percaya cakap saya, boleh sahkan dengan Tun Dr. Mahdi Muhammad di mana dia masih hidup dan Tun lah yang merasmikan Menara Kuala Lumpur pada 1 Oktober 1996. Sedara, satu persatu aset orang Melayu nak digadai. Sebelum ini kampung baru. Sekarang ini benteng terakhir orang Melayu. Itu menara Kuala Lumpur turut menjadi sasaran. Adakah Anwar Ibrahim tidak tahu nilai sejarah ini? Ataupun Fahmi Fazil ni buat-buat tidak tahu? Jadi kenapakah konsesi milik Bumi Putra ini beria-ria sangat hendak diberikan kepada Lim Siong Hai Berhad ini? Apakah pandangan rakyat Malaysia? Jangan sabar kita. Kalau kita nak bela nasib orang miskin, majoriti Melayu, sebagian kecil India, dan ada juga Cina sedikit. Dan kamu nak ganggu, kita akan, kalau dia buat himpunan, kita boleh buat himpunan satu stadium untuk pertahankan dasar membela nasib orang Melayu ini. Kadang-kadang beberapa tokoh Melayu ini sudah hilang pedomannya Melayu di flat. Prof, eh? boleh study tengok itu paling miskin tahun 60-an flat di Bena satu bilik satu bilik mandi dan tandas sekarang 2025 dia masih merempat begitu rupa jadi kita fikirkan bagaimana harus kita lakukan nak bangunkan tak boleh undang-undang dan sekatan dan problem pindah undang-undang Oh, takut Melayu, rizab Melayu. Ini pandangan yang betul-betul menyesatkan dan mengkhianati orang Melayu. Tanah rizab Melayu kekal rizab Melayu. Setelah... Sekarang ini saya nampak saya bagi pendapat bahawa dalam jangka masa 10 tahun saja. Dua kali pilihan raya tak ada lagi tanah melayu sejarah kita akan tamat 10 tahun lagi kenapa dia akan tamat kerana dalam jangka masa 10 tahun orang melayu sudah tidak ada kuasa di tanah melayu tanah melayu ini akan dikuasai oleh pihak lain kaum pendatang dan mereka pula akan tukar nama tanah Melayu ini menjadi negara berbilang kaum Malaysia adalah juga bunyi-bunyi macam Melayu tapi Malaysia lah dan Malaysia ini bukan kepunyaan orang Melayu ni kedai warga asing dah kena sale masih buka jom kita bawa orang tengok dia beritahu owner dia orang Malaysia Melayu kita tapi kami tunggu daripada pukul 1